Ah, where Ilya? Ugu wa. Ilya? Hey. Anyani. Amiyane. Yeah. Gaya tu biasa ingat sahabo. Ah, mana itu sesa langganya urwe. Ah, mi gitu red kidogo. Yeah. Ibu dari sahabo my friend. Ilya ang gitu. Enggak bunuh senda ya. Senda gitu? Yes. Yeah. Mana nak ramai? Bagian ni ya, begini. No. No. Begini pun. Berapa? Jasa. Ilya. Ah, ya gimana? Macam jasa agak ini. Ilya. Ah, ya. Kep kredit ni, mama je yang mesuku makila, mama je ngabia mesuku. Aja, angin lagi macam ni. Aja, mama dah jasang, mama dah jasang. Kalau saya lagi macam ni aja. Aja, iya dah jasang. Lagi macam ni aja. Ah, iya dah jasang ni. Lagi macam keder, ingat keder? Keder. Berapa nama tu kan? Empesa. Nada nama empesa tu kan? Wow, macam empesa my friend. Cucu ni, wam nyonyes arah ke? Wam nyonyes? Ayah aja. Iju iju. Yang mana ya US ni? Iju iju, keter my friend. Saya tiga. Ame je kita US six. Six, tu kan apa keter? Siapa lu gula kang gumu arah kan? No, gula kang gumu ke waktu. Jom aja. Tu ya aja. Arah ini orang kita. Iya, jeroban mau aja. Ingat jeroban. Jeroban, jeroban. Naku pun jerobi. Wah, hehe. Nanti rende, apa sahaja ni, deh. Ilya sih jumpa orang kau nak angkat. Biar je, biar sahaja oli. Biar sahaja je klik phone. Nanti rende, apa nak oli kau? Oh, Ilya sih kanya nama gue ni. Angkat aje, teta. Aja, kami dah jumpa nana. Badai, nanti angkat lagi meja. Lagi meja. Fan car, fan car. Oh, Ilya sih kanya nama gue ni, kerjanya tu kan? Aja. Gimana nama? Aja, kerja. Aduh, ngan gini nama gue ni. Macam mana nama? Aja, kerja jumpa ni. Kau siapa? Kau siapa ni? Zaman ni. Oh Ilya masih guna signal lah, raga. Demi negara, bagi kerja si menyi orang, bagi kerja si menyi. Kuantas, ini menu kau. Touch my friend, touch, touch. Nau ibu Nairobi. Nau ibu Nairobi. Ada mami. Yaljin muzik nanti. Ilegi yaljin muzik. Ilegi yaljin muzik. Apa nanti? Miss sponsors Nairobi kejana. Miss sponsors Nairobi. Aja. Kamu mau? Mangala. Miss sponsors Nairobi. Mangala babies. Ile mangalin babies. Kamu mau kejana? Wayam dolongi. Wayam dolongi. Biji moga ini Nairobi. Nya gitu ya kan nyuruh sahabnya enam dan. Oh, nak kata ya kan? Oh, si dan apa? Single. Oh, ya job Jin. Oh, ya job Jin. Oh, ya job Jin. Oh, ya job Jin. Agar kau ini single ni, saya kau ini mana? Nain. Niati. Nain. Melam ini single. Melam ini single. Aja. Kasih ni. Kalau pun jeb keter bahagir, ini mana? Jeb keter, jeb keter. Keter mana? Jeb keter ni. Ni bar. Mami ya jeb keter we. Ini bar dia tapkan namboyan ni. Kaki nama kuir lagi nya, kuir lagi bab. Serem. Eh, ikut serem ni. Lagi niya siapa? Nama kaki nama serem lagi jeb kiter. Eh, ayu jom. Lagi niya ni bawa mana niya? No. Yanu. Ya, ini yanu jeb kiter. Eh, mami, mami je lagu mana? Mami je lagu mana? Lagi ni show ayah, kau yau tarik tu naya. Ah, ya benda. Mami, nuach nuach, terus kita lagi benda dia. Iya, sama mata hari tu nji. Enggak ya, tanah enggak ya kan ya? Eh, mana nunggu? Rau baby sa. Lepas babies, abi kuar tolongin ku nama terian. Dah sahaja ini kan sahi. Arah ne? Mau tarik tinggi. Arah ne? Sah singgal le. Tapi jujur tolongin ni. Mami enggak lah. Lain naik le mi sponsors Nairobi as.